Bagus tuh. Ramai, ramai lah tahun ini. Baik, dari Enas. Di mana video mana kau? Mazah katam. Baik deh. Ramai le boy. Hari ke din. Bos la cint deh dah ni mat bancu. Hari ke din cuti mila din wak ma. Mala samjin cantu. Ini sepi sakit sana. Betul mana mati kasi. राम्रो के है मलाई त्यस्तो ठाउँहरू एकदमै मन पर्छ।